Assalamualaikum, saya Nur Ani Sofia binti Muhammad Nurul Huda, Kurawai TV, SK Simpan Rawai, Marang, Terengganu. Nampaknya semua sudah berdebar kan? Jom kita dengar pengumuman tentang keputusan pertandingan video sempena bulan kemerdekaan yang telah dianjurkan Rawai TV oleh guru perpustakaan dan media Cikgu Nurhani Hazlina binti Shuib. Assalamualaikum. TV PSS SK Simpan Rawai iaitu Rawai TV telah mengadakan pertandingan video sempena bulan kebangsaan pada 18 hingga 29 Ogos 2022. Pertandingan ini dibuka kepada semua murid Sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Sebanyak 35 pernyataan yang telah dihantar kepada kami dan para juri telah membuat penilaian. Dengan ini saya mengumumkan keputusan para juri. Bagi tempat kelima, dimenangi oleh Muhammad Ryan Afan bin Muhammad Rahimi dari Sekolah Kebangsaan Simpang Rawai. Bagi tempat keempat, minda dan pemenangnya fizikal, ialah Suri Nur kecintaan pada negara dengan sentiasa memupuk semangat perpaduan dan saling berhormat Kuala Terengganu. Tempat ketiga, pemenangnya hari ialah Muhammad kemerdekaan bin menjelang tiba, namun suasana tak lagi sama. Sudahkah Naib Johan dimenangi oleh Alia Patricia binti Akram dari SMK Kompleks Gombandak Kuala Nerus, Terengganu? Dan Johan bagi video sempena bulan kemerdekaan ialah Ashraf Ayat bin Muhammad Syafi'i dari SK Padang Mengkuang. Tahniah. Sekian sahaja untuk kali ini. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang. Terkini, semasa dan berinformasi. Jangan lupa subscribe. Bye.